Sikit lagi. Oh, dia play out begitu je Jambu. Selamat malam dan selamat datang ke dalam live Soap Chop Gaming. Malam ni kita akan main Garden of Banban yang ketujuh. Kali kedua, part 2. Eh, aku tak bangun ke? Oh, sudah. Push. Terkejut sekali. Cerita apa tadi? Dirigías al único auditorio que no está bloqueado. That's not very good. Espero que odies tu tiempo aquí. I hope you hate your time here. Why? Kenapa aku kena... Mano asqueroso. Human scum. What? What the heck? What? Why? Untuk apa kita masuk cerita ni? Sebab kita sekarang ni kita nak cari maklumat berkenaan dengan Josh kan? Tapi tak tahu Josh ada mana. Ish. Benda. Oh. Patung. Ah, jangan musik situ relax lah bro. Oh, dah sampai lah. Bagus. Dia lampu macam buruk dia. Lama kita nak usung dia sampai ke bawah ke? Weh. Tak boleh macam ni. Why? Oh, kenapa aku tak boleh gerakkan dia ni? Napkat. Oh, sudah. Jatuhlah pula. Tak ada cara lain dah weh. Tu je cara terbaik. Habis aku rasa dia marah kot. Alamak, sorry. Enjoy the show. Okay. Waduh, gerak bawah tu. You and everyone else will pay for what. Aku seria betul lah apa yang ada dalam binatang tu. Run! Loh, dah mulut dah. Ah? Oh ya, Opila Bird dah. Opila Bird. Alamak. Uh-oh. It's not, this is bad. It's bad. Ah, dingit betul. Ah, lari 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 lari. Ui, raju ya. Ha. Uish. Oh, pila bird eh. Sorang-sorang nak kena lawan ni. Mampus gini. Uish. Besarnya. Weh, ni macam Kittysaurus. Loh. Pulok. Menari pulok. Apa kaitan? Oh, dekat weh. Kau tengok. Aku tahu siapa ni. Aku tahu siapa ni. Banban Lina. You're just in time for the pop exam. If you've attended class consistently, this exam will be a piece of cake. You failed. Sorry. I think you know what happens now. Sekali tak boleh. Weh, weh. Ais. Aku rasa sesama je. Apa yang susahnya? Lain macam ni, aku risau ni. Kejap aku. Great job, class. Everyone gets an A+. C, class. If you work hard, you succeed. Okay. You may all now take a break and then we'll move on to chemistry. Ah, lama ada kelas lagi ke? What happened here? Yeah, I've pressed it. Nothing happened. Ha! Kita kawan lama Josh. Oh, ni orang suruhan surgeon tu. Pengsan kat sini. Hello. Your brother. What happened? Oh, tu. Aish. Okay, Basilia. Snail. Snail. Okay, Basilia. Snail. Snail. Again. Macam mana aku nak settle yang last kali tu? Ah, sudah. That's not good. Josh ke tu? Alamak. Ui. Lantang apa dia? Macam ada meja ni, kita ada meja ni aku mampu ya, sumpah. Sekali lagi dia.
Silap aku. Aish. Jangan aku keluar biawak sekarang ni. Next. Oh, tak pasang pula. Ada pintu lain rupanya. Aku tak pasang ada splash kat sini. Ni splash apa ni? Oh, Josh punya. Return to Shrink John with this sample. Save landing pad. Okay, bagus. Terkejut aku, hang beritahu lambat sikit. Ni pun nak umpan Josh macam ni kot. Tak apa lah kot. Boleh kot. Let's go. Oh, dah ada buat lah. Dia buat apa pun tak tahu lah. Tangan dia bergerak aktif. Dan the scary music. Oh. Alright, I've laced this scepter piece with a modified version of the sample. Scepter? Lah, ya ke? It's so potent that even the I cannot move. Smell it from all way up there. Why cannot move? She's even still capable of smelling. Ready? Brace yourself. I don't know how this is. Lah, tak pasal pula tu scepter piece, betul dia klik-klik. Dadadu! You win. The scepter piece is yours. Oh. That's how it went. Maybe it was too obvious. Oi, terkejut aku. We meet again, old friend. Last I recall, friends didn't imprison each other. You have every right to be mad at us. I would be too. But you have to understand that we were forced to do what we did. Here is what truly happened. Our plan failed. Our plan failed. All of you were too cowardly to face the punishment. So you took the easy way out and made me pay alone for all of us. Nothing you could say or do will be enough to make up for all of these cold nights I had spent inside of that pouch. Oh, dia buat terpangkat dalam pouch tu betul lah. I can't describe how good it feels to see you all cowering in fear of me. Destroy the old you before it destroys you. Isn't that what you used to tell us? And it worked. You gave us all hope when we lost everything. You gave us something to fight for. Now I need you to do the opposite. Destroy this new you. It has this bitter outlook on life that would have never gotten us this far. By turning on each other, they win. You were always a small storyteller, Satan. But it's not going to work. I know you have a trap set up somewhere. Alamak, dia tahu deh. I think I know you and all of your tricks. Okay. You know what? Whatever the trap may be, my army will kill you. Demi, we dah dapat scepter piece weh. Oh. I knew it. Jaivenian would be spelled. Any last words before I command my army to devour you? Get in the box! Get in the box? Oh, boleh pun. Hai. Bukan eh? Bukan eh? Oh, bukan eh? Oh, boleh, boleh, boleh. Yeah, lad. You and your army are about to get knackered. Allah, kita seharus main dah, weh. Udah punya ramai. Jambu Josh main. Jambu Josh main dah. Mampu, weh. Asal kau main jadi masalah. No. Gila kumpak. Dah kenapa aku tikut sekali. Kenapa aku pusing sekali.
Sikit lagi. Oh, dia play out begitu je jambu. Maybe you can negotiate something. Okay, mantap ah. Apa insan tu kui? Gila kui. Padu lah jambu. Oh, dia ambil sektor tu. No, don't eat it. Dia makan. Apa jadi? Letup tu kui. Apa jadi be? Jambu Josh makan apa nama tu? Benda tu. Daripada semua kembali normal. Cuak juga rupanya si dadaru tu. Kerana tiba dengan Josh macam tu je. Why does it look like we can peel that drawing on the wall? What's that? That drawing on the wall seems like there's something behind it. Yeah, I can see that. Pandai lah setiap kali ni. I would just leave it alone. You two should rest. Dia suruh Stinger Flynn. Do you want to me unwrap it? Oh, what's this? What's this? I don't think that's a good idea. Who knows what could be behind it? Just leave it alone. Ay, tapi je nak aku rap jugalah. Oh. Bamban tak ada dah weh. Never play with the devil. Never. Doctor's order. Oi. Ulak. Oh oh, Bamban dah berjanggut. Sebab tu dia aku nampak gambar ni lah, Flambo and Friends. Aku tak mana Flambo ya. Flambo ni lah Flambo. Tapi ada gambar Bamban dia. Bamban tu kat jebah pula. Bamban tu kat jebah Flambo ke? Oh, Bamban tu kat jebah Flambo ke? What happened weh?